Terima kasih. Timbalan yang betul, terima kasih yang berhormat macang. Kerajaan tidak bercadang untuk melaksanakan tambatan tambatan ringgit dan langkah seiring seiring dengannya iaitu kawalan pertukaran mata wang asing yang pernah di, boleh duduk tak apa saya jawab dulu yang pernah dilakukan semasa negara menghadapi krisis kewangan Asia pada tahun 1998 kerana ia bukan merupakan penyelesaian yang tepat untuk cabaran yang dihadapi pada hari ini. Pertama, ekonomi dan sistem kewangan Malaysia berada pada kedudukan yang lebih baik pada masa kini untuk menghadapi turun naik pasaran kewangan global dan pergerakan kadar pertukaran. Keduanya, Malaysia akan hilang kebebasan dasar monetari dan perlu mengikut kadar faedah mata wang yang menambat ringgit. Contohnya, jika ringgit ditambat dengan dolar Amerika, kita perlu menaikkan faedah selari dengan kadar faedah di Amerika Syarikat dan tindakan ini sudah tentu akan memberikan uh, tekanan kepada kos pembiayaan yang lebih tinggi kepada rakyat dan ketiga bagi mengekalkan tambatan kita perlukan rizab antarabangsa yang besar jika tidak kita terpaksa memperkenalkan kembali langkah kawalan modal untuk mencegah dan mengatasi tekanan spekulatif terhadap ringgit dan sekiranya langkah kawalan modal ini diperkenakan sekarang kesan negatifnya terhadap keyakinan pelabur akan melibatkan kos yang sangat tinggi dan boleh menjejaskan aliran modal kerana Malaysia mempunyai pasaran modal yang jauh lebih besar pada hari ini berbanding 1998. Oleh yang demikian, sebagai bank pusat yang bertanggungjawab terhadap kestabilan pasaran kewangan dan mata wang, BNN ataupun Bank Negara Malaysia akan memastikan pelarasan ringgit berada dalam keadaan yang teratur supaya tidak volatile dengan izin bagi menangani risiko daripada pergerakan mendadak nilai pertukaran ringgit berbanding dolar mereka. Kerajaan melalui BNN akan terus menguruskan risiko daripada perkembangan domestik dan luaran serta bersedia untuk menggunakan instrumen dasar operasinya bagi memastikan keadaan pasaran yang lebih teratur. Sekian, terima kasih. Macam. Uh, terima kasih, uh, Yang Mohamad Timur Menteri. Uh, yang Mohamad Larut dan Putrajaya ada mencadangkan dalam perbahasan melanjawan baru ini antara low hanging fruit, izin untuk kita memperkukuhkan mata wang. Ringgit adalah dengan, memas dengan menggalakkan lebih ramai pelancong asing masuk ya, supaya kita dapat dollar earning dan juga ringgit dibeli oleh pelancong asing ini. Jadi itu cadangan yang harap kementerian dapat pertimbangkan daripada kami. Cuma soalan tambahan saya ialah apakah impak dan kesan dan berapakah kesan terhadap hutang negara, hutang-hutang syarikat berkaitan kerajaan akibat kejatuhan nilai mata wang ringgit yang berlaku pada hari ini. Terima kasih. terima kasih uh, untuk uh, pertanyaan ataupun lebih kepada idea cadangan tentang uh, uh, menambah baik ataupun meningkatkan pelancong ke negara kita satu cadangan yang baik saya uh, bagi kepada rakan sekerja saya dalam kementerian pelancongan untuk melihat kepada bagaimana uh, kita boleh meningkatkan lagi bukan saja pelancong tetapi juga pelabur-pelabur asing untuk terus masuk ke Malaysia dan seterusnya meningkatkan ekonomi Malaysia. Untuk uh, maklumat tentang hutang kesan impak uh, kenaikan contohnya dolar Amerika kepada hutang kita sebenarnya pendedahan kita dari segi hutang kepada dolar Amerika tidak besar. Tidak besar. Uh, angkanya mungkin saya akan bagi nanti tetapi tidak besar. Jadi adalah masih terkawal lagi sebab kebanyakan hutang kita adalah dalam uh, pasaran domestik. It is uh, denominated dalam pasaran domestik. Sekian, terima kasih. Sepona. Terima kasih eh uh, Yang Berhormat Speaker, Yang Berhormat Menteri uh, setelah mendengar jawapan yang di uh, berikan oleh Yang Berhormat tentang langkah-langkah yang harus diambil. Saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan. Apakah langkah-langkah yang selain daripada yang disebutkan tadi untuk memastikan dua perkara yang penting. Langkah satu iaitu the demand on ringgit. Keduanya dari segi ringgit itu kekal, tidak dijual. Ya, kalau kita melihat dari segi pasaran market contohnya, berapa bilion beberapa bulan yang lalu keluar daripada pasaran Kelas apa ini berusaha saham Kuala Lumpur yang ada. Bahkan juga kalau kita melihat dari segi jawapan yang berhormat malam semalam iaitu Tambun yang menyatakan bahawa trading 10% menurun. Dan ini yang kita nakkan, satu demand. Satu, ensure the ringgit will be maintained. Tidak orang menjual. Apakah langkah-langkah yang perlu diambil oleh pihak kerajaan selain daripada apa yang disebut yang berhormat menteri, selain daripada dasar kerajaan yang perlu ada kejelasan ya. Keduanya selain daripada keadaan stabil kestabilan politik yang begitu tidak begitu jelas. Saya, saya ingin bertanya kepada yang berhormat apa kelangkalangka untuk pastikan satu diman, yang kedua pastikan ringgit tidak dijual. Terima kasih. Sempurna. Saya jawab. Saya rasa untuk kita mengembalikan keyakinan kepada ringgit dan juga ekonomi negara itulah yang sering disebut-sebutkan dalam tema. Belanjawan 2024 iaitu kita kena uh, meningkatkan ketangkasan dari segi government delivery ya, menaikkan keyakinan menstrukturkan semula ekonomi dan sebagainya jadi dalam masa terutamanya dalam uh, jangka masa yang pendek ini uh, BNN telah melaksanakan beberapa langkah contohnya uh, kita risiko Terus akan menguruskan risiko dari segi perkembangan domestik dan luaran serta bersedia untuk menggunakan instrumen dasar dari operasinya untuk pastikan pasaran pasaran tetap teratur dan uh, risiko daripada pergerakan mendadak nilai pertukaran ringgit berbanding dolar Amerika juga dapat dikurangkan melalui instrumen uh, lindung nilai contohnya penekanan kepada pinjaman luar negara yang berhemah dan kedalaman pasaran mata wang dalam negeri yang tinggi. Semua faktor ini dijangka dapat memastikan keperluan perniagaan dipenuhi dengan berkesan manakala kos dan keperluan mata wang asing diuruskan dengan cekap. Untuk makluman, dalam keadaan pasaran kewangan global yang tidak menentu, kadar pertukaran ringgit yang fleksibel sebenarnya memainkan peranan yang penting sebagai shock absorber ataupun penyerap kejutan luar di samping mengurangkan impak terhadap aktiviti ekonomi domestik dan untuk jangka masa panjang nilai ringgit boleh dikukuhkan melalui pelaksanaan polisi ataupun dasar struktur yang berupaya meningkatkan pertumbuhan ekonomi dan daya saing negara seperti yang saya uh, katakan tadi antara contohnya ialah kita usaha uh, kerajaan mentransformasi ekonomi negara dipandu oleh kerangka ekonomi madani melalui pelan seperti uh, NETR, NIMP, kajian separuh penggar, uh, RMK 12 dan sebagainya dan uh, selain itu pelaksanaan dasar pelaburan baru ataupun new investment policy dengan izin NIP untuk menambah baik iklim pelaburan dan produktiviti negara tadi tersebut meningkatkan ketanggasan dalam dari segi government delivery ya per perkhidmatan kerajaan serta komitmen kerajaan terhadap pengukuhan kemampuan fiskal menerusi pembentangan akta kewangan awam dan tanggungjawab fiskal FRA yang kita baru luluskan dijangka akan memberikan kesan kepada apa tu meningkatkan keyakinan para pelabur terhadap ekonomi Malaysia dan uh, secara tidak langsung dan secara langsung akan mengukuhkan nilai mata wang kita. Sekian terima kasih. Tiba-tiba speaker. Satu lagi. tiba speaker. Mohon satu.